Guru bahasa Inggeris sebuah sekolah didakwa di Mahkamah Magistrate di Sepang hari ini atas pertuduhan menimbulkan kegentaran awam berkaitan kes arwah Zara Khairina Mahathir yang didakwa dimasukkan dalam mesin basuh. Bagaimanapun, Siti Hajar Afla Syahrudin, 39 tahun, mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Khairatul Animah Jelani. Mengikut pertuduhan, wanita itu didakwa membuat kenyataan yang mungkin menimbulkan kegentaran awam dan boleh mendorong mana-mana orang supaya melakukan kesalahan terhadap ketenteraman awam. Ibu tunggal itu didakwa membuat kenyataan di akaun TikTok miliknya pada 1.20 tengah hari 6 Ogos lalu. Kenyataan itu dilihat dan didengar oleh seorang anggota polis di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 2. Kesalahan itu didakwa dilakukan mengikut Seksyen 505B Kanun Keseksaan yang boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau dengan kedua-duanya.